Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama saya lagi di channel YouTube Dr. Hamimi. Terima kasih atas sokongan anda. Bagi mereka yang belum subscribe lagi, bolehlah berbuat demikian. Hari ini kita nak tengok satu lagi video pendek berkenaan perbualan seorang ayah dan anaknya dalam lahjah ataupun dialek UAE, lahjah Emirati ya, berkenaan dengan anaknya yang malas untuk belajar bahasa Arab ni. Jom kita tonton. Okay, first ayah dia cakap kepada anaknya, Lish ma tuzakir Arabi? Lish ataupun limadha? Ma tuzakir Arabi? Kenapa kamu tak belajar bahasa Arab ni? Tak study hari ni bahasa Arab? Wallah mashghul alayya, ma handi waqt. Wallah, sesungguhnya wahai ayahku, saya ni mashghul, maksudnya very very busy. Hal yaum hadzal al-yam atau hadhihi al-ayyam, beberapa hari saya sangat sibuklah ya. Wa ma indi waqt, dan ma indi saya tidak ada masa waqt. Anta lazim tadras arabi kull yawm. Anta lazim, awak sepatutnya, anta lazim tadras arabi kull yawm. Kull yawm jadi kull yawm. Awak patutnya belajar bahasa Arab ni setiap hari. So, yang menonton video ni pun satu peringatan jugalah. Anta lazim tadras Arabi kull yawm. Kalau nak power ataupun nak bagus dalam percakapan, kena praktis hari-hari. Bazakir bajar. Terani wallah sudah mashghul. Bazakir bajar. Perkataan bajar digunakan lagi, yang tu membawa maksud esok. Sa'udhakir, saya akan belajar besok lah ya. Tarani wallah saddak mashghul. Tarani, awak tengok saya ni ayah. Allah saddak mashghul, sesungguhnya aku ni cakap betul bahawa saya ni sangat busy, banyak sibuk eh. Anta bas kulla tqul ki bajar bajar wattalla'na hal a'dar. Anta bas kulla tqul ji, awak ni setiap hari kullu bas tqul ji, awak asyik cakap benda yang sama je. Bajir wa bajir, esok dan esok, esok dan esok. Wa tatla'a al-a'dhar, dan terus memberikan a'dhar, keunzuran ataupun excuse, bagi alasan je kan. Esok, esok dan esok. Tarani ghassalt aidi minnak. Tarani ghassalt aidi minnak. Ghassal tu aidi ni saya basuh tangan. So bukan nak cakap basuh tangan sebenarnya, tapi nak cakap bahawa saya ni dah give up dah, dah putus asa dah dengan awak ni. Asyik suruh je bajir wa bajir, esok dan esok. Okay, tapi digunakan perkataan saya ni dah basuh tangan daripada awak, tapi bukan maksudnya hakiki basuh tangan, tapi nak cukupkan ataupun nak cakapkan di situ bahawa ayah dia ni dah putus asa dah nak mengajak anak dia ni untuk belajar bahasa Arab. Tapi saya tak putus asa, still nak mengajak anda semua untuk kita cintakan bahasa Al-Quran ini, insyaAllah. Baik, itu saja perkongsian pada kali ini. Moga-moga anda mendapat manfaat daripadanya. So jangan lupa subscribe channel Dr. Hamimi. Kalau boleh share, like dan komen video ini. Moga lebih ramai lagi mendapat manfaatnya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.